Itu kalau saya cerita bab nikah kahwin, kadang orang marah saya. Pengantin duduk kat depan dekat kerusi. Duduk kan. Ha, dia duduk kat pengantin kan. Duduk kat depan. Kat kerusi kan. Aduh. Orang pun makan. Isteri kita pakai baju bling-bling. Ada? Baik. Tangan dia inai. Tangan dia inai. Sampai sinilah sampai jari. Yang tak ada kuku je tak ada inai. Ya? Yeah? Baik. Purdah pakai. Okey, cantik. Dah cantik dah. Pakai purdah cantik. Contact lens tak lupa, bye. Biasalah. Yeah. Setahun sekali masuk neraka, apa salahnya? Seumur hidup sekali masuk neraka. Bukan sakit pun. Agak-agak pakaian pengantin ni, yang kita pakai ni, duduk tak dalam bab tabarush? Tuan-tuan jawab. Saya tak nak jawab. Sebab sekarang yang buatnya ustaz. Yang kahwin macam tu, isteri tu isteri ustaz. Isteri tu isteri hafiz. Nabi larang tak tabarrus? Tabarrus ni makruh ke haram, tuan-tuan? Kita pertontonkan isteri kita, mempertayangkan isteri kita di hadapan orang lain. Kita buat macam tu supaya orang tengok isteri kita, betul tak? Agak-agak masuk tak dalam bab dayus? Nabi kata, ad-dayus la yadkhul jannah. Ala ustaz, dayus seumur hidup sekali, apa salah? Saya tak sanding ustaz. Betul tak sanding. Tapi kamu telah mempertontonkan isteri kamu dalam keadaan ia bertabarrush. Kadang-kadang buah dada pun nampak, tuan-tuan. Nampak. Kita orang tua-tua ni semangat nak kahwin bila tengok dia macam tu. Duda dah 10 tahun, semangat nak kahwin balik. Masya Allah, hukum tetap hukum. Kulil haq walau kana murran, wala talbisul haq bil batil wa taktumul haq wa antum muslimun. Tapi kita cakap orang marah. Alah ustaz, tak apa. Itu yang pakai burdah. Yang tak pakai burdah pula, bibir merah dengan eyeshadow, dengan mukanya pakai tudung, Masya Allah. Tapi tudung, perasalah tudung pengantin. Tuan-tuan pernah tengok tudung pengantin labuh sampai bawah? Masya Allah. Mungkin isteri saya tudung labuk ustaz. Tapi perhiasan dia, make up dia, haram ke tidak haram? Yang tanggung siapa? Tapi kita kata tak apa kan? Alah ustaz, tak apa, sekali-sekali. Sekali masuk neraka apa salah, kata dia. Ikutlah tuan-tuan, kita ada mulut, kita boleh cakap. Kita ada mulut, kita boleh bagi alasan. Sampai sana Allah tutup mulut kita dan kita tak boleh cakap. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Masa kamu hidup ni, kamu pandai cakap, kamu pandai kalih. Aku cakap begini kata Allah, kamu cakap macam ni. Sampai satu saat besok aku akan tutup mulut kamu.